Assalamualaikum dan salam sukan untuk semua. Anda bersama saya Nur Zamri dalam Stadium RTM. Saingan hoki Piala Asia dalam Dewan 2024. Skuad wanita kebangsaan sekali lagi berpesta gol apabila menjinakkan pasukan Oman 12-1 dalam aksi kedua kumpulan A di Chonburi, Thailand. Aksi cemerlang itu menyusuli kemenangan besar 25-0 ke atas Vietnam pada aksi pembukaan. Dua pemain negara iaitu penyerang Siti Nur Arfah Mohamad Noor dan tunggak tengah Raja Nur Syahrina Raja Shahbudin mencuri tumpuan apabila kedua-duanya menyumbat hat-trick. Manakala pemain pertahanan Fazila Sylvester Silin pula menyumbangkan dua gol. Cadangan lain dihasilkan Juliani Muhammadin, disusuli Nur Aslinda Said, Nur Atira Muhammad Ismail dan Ilya Shahira Ilyas. Gol tunggal Oman dijaringkan Marwa Al-Saidi. Skuad wanita kebangsaan akan meneruskan saingan kumpulan menentang Kazakhstan dan Iran hari ini. Hanya dua pasukan teratas setiap kumpulan layak ke separuh akhir. Skuad badminton negara akan diperkenal dengan program baharu bagi membantu persiapan ke Olimpik Paris 2024. Program yang direka khas itu akan dimulakan selepas berakhirnya kejohanan terbuka Indonesia di Jakarta bulan depan. Pakar Psikologi Persatuan Badminton Malaysia BAM Frederick Tan Bakal bekerjasama dengan pengarah kejurulatihan Akademi Badminton Malaysia ABM Rasmi Manaki. Ia untuk memperhalusi butiran program berkenaan sebelum melaksanakannya. Frederick bagaimanapun tidak mendedahkan secara terperinci program itu. Beliau berharap program itu akan membuahkan hasil positif seperti inisiatif dilaksanakannya ketika Piala Thomas 2024 di Chengdu, China baru-baru ini. Skuad negara berjaya melangkah ke separuh akhir buat pertama kali dalam tempoh 8 tahun selepas menewaskan juara 2014 Jepun. Kem negara ke Paris dibarisi pemain persorangan lelaki Li Zijia, pemain persorangan wanita Gu Jinwei, beregu lelaki Ellen Jesse Woyik, beregu wanita Balitan M. Tinah dan beregu campuran Chen Tangji Toh Iwe. Liga Bola Sepak Amatur AFL akan membuat keputusan berkenaan status penyertaan Kelantan FC dalam saingan Liga M3 hari ini. Ketua Pegawai Operasinya, Muhammad Raimi Fakri Muhammad Fuad berkata, Kelantan gagal melengkapkan prosedur pendaftaran pemain pada tarikh akhir Rabu lepas. Beliau turut memaklumkan skuad The Red Warriors memohon lanjutan masa hingga hujung bulan ini. Namun AFL meletakkan tarikh akhir hari ini. Kalau ikutkan sebelum tarikh akhir untuk yang diberikan kepada mereka untuk mendaftarkan minimum 20 orang pemain adalah pada 8 hari bulan. Namun begitu terdapat perbincangan yang mana pasukan Kelantan sendiri datang berjumpa dengan AFL untuk meminta sedikit penangguhan dan of course dia datang untuk minta penangguhan itu dengan bukti-bukti yang menunjukkan bahawa mereka sedang berusaha. Tambahnya lagi, pihak AFL juga bersedia dengan sebarang kemungkinan termasuk saingan Liga berkurang kepada 15 pasukan. Sebelum ini, Kelantan tidak layak beraksi dalam saingan Liga Super 2024-2025 selepas gagal memperoleh lesen kebangsaan. Saudara, isu keganasan sekali lagi mencemarkan imej bola sepak tempatan selepas tular klip video membabitkan pergaduhan pemain. Kejadian itu dipercayai ketika perlawanan antara Melaka FA dan Sri Pahang FC dalam saingan Piala Belia 2024. Rakaman selama 44 saat itu menyaksikan situasi tegang di Stadium Hang Tuah dengan adegan tolak-menolak antara pemain sambil pegawai kedua-dua pasukan dilihat cuba untuk menenangkan keadaan. Namun, salah seorang pemain kelihatan melakukan tindakan agresif dengan menendang belakang badan pemain lawan. Insiden itu menyaksikan pemain simpanan Sri Pahang FC dilayangkan kad merah pada minit ke-41 kerana menendang pemain Melaka. Sebelum ini, Persatuan Bola Sepak Malaysia memberikan amaran akan mengambil tindakan tegas terhadap mana-mana pihak yang terlibat dalam pergaduhan pada pertandingan Piala Presiden dan Piala Belia musim ini. Lebuh Raya Pesisiran Pantai Barat WCE akan ditutup sementara dari kedua-dua arah persimpangan Lekir hingga persimpangan Taiping Selatan bagi memberi laluan kepada acara berbasikal RHB Century Ride 2024 Ahad ini. Dalam satu kenyataan, WCE memaklumkan laluan itu dijadual ditutup dari pukul 2 pagi sehingga 5 petang.
Lencongan jalan akan dilaksanakan bermula antara WCE, Jalan Persekutuan FT5 di Batu 14 Leke serta di WCE, Jalan Persekutuan FT50 plus Cangkat Jering. Pengguna disaran untuk menggunakan laluan alternatif dan rancang perjalanan dengan awal bagi mengelakkan sebarang kesulitan. RHB WCE Century Ride 2024 merangkumi tiga jarak laluan iaitu 160, 90 dan 28 km membabitkan kategori lelaki dan wanita. Kehangatan kejohanan bola sepak Euro 2024 semakin terasa. Ini selepas trofi kejuaraan yang menjadi idaman semua pasukan bertanding telah tiba di Munich Allianz Arena Jerman pada Isnin. Piala tersebut disambut dan disampaikan oleh Perdana Menteri Bavaria Markus Söder, Duta Kejohanan Felix Bridge dan maskot Euro bernama Albert. Sebelum tiba di Munich, trofi tersebut menjelajah ke seluruh 10 bandar tuan rumah. Skuad kebangsaan Jerman akan membuka tirai kejohanan pada 14 Jun menentang Scotland. Euro 2024 dijangka menarik 2.7 juta peminat ke stadium dan sehingga 12 juta tontonan umum. Perlawanan terakhir kejohanan itu akan berlangsung di Berlin pada 14 Julai. Sementara itu, obor Olimpik Paris 2024 telah melintasi jambatan Mio Viaduct di selatan Perancis, salah satu jambatan paling ikonik negara itu pada Isnin. Atlet skate profesional Perancis, Tate Chris membawa obor tersebut yang tiba di Marseille pada Khamis melalui jambatan kabel sepanjang 2.5 km. Jelajah itu juga bersempena ulang tahun ke-20 pembinaan jambatan berkenaan yang dirasmikan pada tahun 2004. Pembawa obor kemudian akan meneruskan jelajah bersama obor ke bandar berdekatan Sète dan Montpellier sebelum tiba ke Corsica lewat hari ini. Liga Perdana Inggeris, kemenangan ke atas Tottenham awal pagi esok akan memberi kelebihan buat Manchester City mempertahan gelaran juara. Namun laluan mereka bukan mudah apabila tidak pernah menang dalam semua 4 perlawanan liga di Stadium Baharu Tottenham. You know, the mindset is easy, so in terms of we don't win, we are not going to win the Premier League. We know we are playing for, so to give us a chance for the last game at home, depending on us. This is the mindset that we have and we have to have. City yang mengejar gelaran Liga keempat berturut-turut kini satu mata di belakang pendahulu Arsenal dan berkelebihan satu perlawanan. Jika mereka menewaskan Spurs, City dilihat mampu mengesahkan kejuaraan menerusi kemenangan di laman sendiri berdepan West Ham pada perlawanan terakhir ini. Manakala Arsenal pula menanti kunjungan Everton. Tenis terbuka Itali, pilihan keempat dari Rusia, Andrei Rublev tewas mengajut kepada pemain pusingan kelayakan Alexandre Mulli pada saingan pusingan ketiga. Rublev yang memenangi terbuka Madrid minggu lalu dilihat berada di landasan baik untuk mara ke pusingan 16 terakhir apabila menang 6-3 di set pertama. Namun Mulli yang berasal dari Perancis berjaya menindakkan laluan lawannya itu apabila bangkit dengan aksi menarik untuk 6-3 dan 6-2 sekaligus melangkah ke pusingan keempat. Sementara itu pilihan keenam Stefanos Tsitsipas dari Greece menewaskan Brit Cameron Norrie 6-2-7-6 untuk turut layak ke pusingan keempat. Dalam satu lagi pertemuan, pemain Australia Alex de Minaur menumpaskan jagoh Kanada Felix Auger-Aliassime 6-7-6-4 dan 6-4. Sekian Stadium RTM dari Sungai ke Segara Palestin, pasti merdeka. Salam Malaysia Madani dan salam sukan untuk semua.